الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقه قولي الله ما علما ورزقنا فهما الله فقهنا في الدين وعلمنا التأويل الله افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين آمين آمين يا رب العالمين بإن الله رحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Baik, sementara kita menunggu rakan-rakan kita yang lain untuk kita sama-sama uh, bertadarus pada malam ini insyaallah okey uh, alhamdulillah saya nak ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan kepada tuan-tuan dan puan hari ini satu Ramadan ya satu Ramadan dan malam ini adalah malam kedua Ramadan okey jadi tuan-tuan dan puan alhamdulillah Allah Subhanahu memberi kesempatan kepada kita untuk kita bersama-sama merasai nikmat bulan Ramadan ini ya tuan-tuan dan puan Alhamdulillah Uh, tetapi uh, sebenarnya Ramadan kali ini dia tak dia jauh sangat berbeza dengan Ramadan-Ramadan yang sebelum ini. Kalau Ramadan yang kali ini tuan-tuan puan, alhamdulillah kita uh, dah pernah uh, banyak kali dah Ramadan-Ramadan sebelum ini kita uh, dapat merasai nikmat uh, nikmat kita dapat pergi ke bazar Ramadan. Okey. Nikmat kita dapat merasai uh, kita merasai Uh, berjemaah terawih di masjid ataupun surau kalau sebelum ini. Kita dapat nikmat merasai tadarus beramai-ramai di masjid dan juga surau-surau. Tetapi pada Ramadan kali ini tuan dan puan, uh, dia agak kita perasaan kita bercampur bau. Ada yang sedih, ada yang seronok, ada yang gembira dan sebagainya. Tetapi percayalah tuan dan puan, walaupun Allah Subhanahu Wa Ta'ala menutupkan beberapa pintu nikmat untuk kita pergi ke bazar Ramadan seperti bulan-bulan sebelum ini. Kalau Allah Subhanahu Taala tutup beberapa nikmat untuk kita berterawih berjemaah di surau di masjid. Kalau Allah Subhanahu Taala menutupkan pintu nikmat untuk kita bersama-sama bertadarus dengan sahabat-sahabat kita. Tetapi sebenarnya Allah Subhanahu Taala membuka satu pintu yang sangat-sangat luas, iaitu pintu taubat yang tidak akan pernah ditutup oleh Allah Subhanahu Taala. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya Ramadan kali ini, Ramadan plus PKP adalah peluang kepada kita untuk kita sama-sama uh, memuhasabah diri dan juga kita sama-sama uh, me, uh, memohon taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan salah satunya tuan-tuan tidak lain dan tidak bukan adalah dengan cara kita membaca al-Quran. Kita baca al-Quran insya-Allah. Dengan harapnya tuan-tuan dengan pembacaan al-Quran ini kita dapat uh, meningkatkan pahala kita dan juga harap-harapnya dengan setiap pembacaan al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerimanya sebagai penghapus dosa ya tuan-tuan. Selain daripada kita bersedekah, selain daripada kita solat sunat dan sebagainya, tadarus al-Quran, pembacaan al-Quran itu adalah sangat-sangat penting. Kenapa? Kerana, kerana bulan Ramadan itu sendiri sebenarnya adalah bulan al-Quran. Bulan Ramadan itu sendiri adalah bulan yang dikatakan special ber-Ramadan ini. Kenapa? Kerana, kerana unzila fihi al-Quran, kerana diturunkan padanya al-Quran. Jadi specialnya bulan Ramadan ini tuan-tuan specialnya uh, bulan puasa ini sebenarnya adalah disebabkan oleh Al-Quran kan inna anzalnahu fi lailatul qadar sesungguhnya Al-Quran itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar iaitu pada malam salah satu malam dalam bulan-bulan Ramadan jadi tuan puan seharusnya kita sebagai seorang yang merasai uh, berpeluang untuk merasai nikmat Ramadan ini tuan puan harapnya kita uh, dapat menyambutnya dengan banyak banyaknya kita membaca Al-Quran insya-Allah baik jadi tuan-tuan, tanpa membuang masa oh sebelum itu. Okey. ini sebenarnya adalah pertama kali saya bersiaran langsung di Facebook kelas Al-Quran mudah ni sebenarnya ya. Sebelum ni biasanya saya akan berinteraksi secara dua hala dalam Zoom ataupun dalam Skype sebelum ni ya. Tapi pada malam ni insyaAllah, saya akan menyampaikan secara satu hala sahaja tapi harapnya tuan-tuan Uh, sedikit sebanyak dapat uh, kita sama-sama amalkan pembacaan al-Quran kita insya-Allah dan sama-sama kita memperbetulkan bacaan kita insya-Allah. Baik. Dan insya-Allah tuan-tuan puan, saya uh, tak akan buat macam yang kita buat dua hala dekat Skype ataupun Zoom lah insya-Allah ya. Harapnya uh, saya baca dan tuan-tuan puan pun dekat rumah tu insya-Allah sama-sama dengan mushaf masing-masing kita akan baca juga insya-Allah sama-sama ya. Baik. <coughs> Okey. Seperti biasa tuan-tuan, saya akan tunjukkan uh, kalau dekat sesi Zoom uh, kita akan buka mushaf dekat dalam sini lah ya. Uh, dekat sini ada ada mushaf kita, okey. So tuan-tuan, sebelum kita pergi lebih jauh, saya minta tuan-tuan uh, uh, komen dekat ruangan bawah tu, dengar jelas tak suara saya? Uh, jelas tak muka saya, cik? Muka tak payah, tak penting pun. Suara tu yang penting kan. Uh, jelas tak suara saya? Kalau jelas, uh, minta tolong tuan-tuan komen jelas. Dan aa, kalau boleh share, tanya, cuba tanya kepada admin Kalau dapat boleh share, cuba, cuba, kita sharekan sebanyak mungkin Supaya lebih ramai lagi yang dapat bertadarus malam ini Masya Allah Alhamdulillah tadi kita dah selesai solat terawih tuan puan ya. ha, Ni kalut-kalut ni semua baru lepas solat, solat terawih ni kan Tak sempat nak murih lagi Ada ha, tak sempat nak murih lagi Dah terus buka handphone, terus buka laptop Untuk kita sama-sama tadarus pada malam ini insya Allah Baik, tuan-tuan puan-puan tuan -tuan, insya Allah pada malam ini Kita akan baca aa, bermula daripada ayat yang ke-39 Surah Fusilat Muka surat yang ke-481. Muka surat yang ke-481, surah Fusilat, surah yang ke-41, ayat yang ke-39 insyaAllah. Baik. Okay, sementara saya tengok-tengok ha, juga ya, ada tak yang komen, harap-harapnya jelasnya ya tuan-puan. Baik. Okay, baik. InsyaAllah saya akan baca dahulu. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh sebelum tu puan kita mulakan majlis kita dengan bacaan semula kita kitab Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آمين باي ان شاء الله kita akan mulakan bacaan pada ayat yang ke-39 <coughs> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim Wa min ayatihi annaka taral adha khashi'ah Baik, so, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita ulang ayat ini, mari kita tengok dahulu apakah hukum-hukum tajwid yang kita boleh tengok dekat dalam ayat ini. Yang pertama, wa min ayatihi wa min ayatihi Baik, tuan-tuan dan puan-puan, pada nun dekat sini ya. Pada nun dekat sini. Oh, maaf saya padam. Saya biar ini, dia nanti sikit. Okey. Pada nun dekat sini ya, tuan-tuan puan, di atas huruf nun ini terdapat tanda mati. Okey, terdapat tanda mati iaitu kalau saya besarkan dekat sini, okey. Terdapat tanda mati dekat sini. Jadi bila tuan-tuan puan untuk memudahkan pembacaan al-Quran kita, bila mana kita berjumpa dengan nun yang ada tanda mati dekat sini tuan-tuan puan, Maksudnya kita kena baca dengan jelas. Okey, maksudnya kita kena baca dengan jelas. Okey, contoh saya baca wa min ayati macam tu. Okey, kita tak boleh baca dengan bacaan dengung. Macam mana contoh bacaan dengung? Wa min ayati salah. Okey. Cara bacaan yang betul ialah wa min ayati. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan, -tuan, seperti yang saya cakap tadi, ini adalah sesi satu hala sahaja. Tuan-tuan dan puan, -tuan, bila mana saya baca, dipersilakan ikut di rumah insya-Allah ya. Baik. Jadi bacaan yang betul dalam perkataan ini ialah wa min ayatihi okey kita kena baca nun ini dengan jelas salah satu tanda kita boleh tengok ialah pada tanda mati di atas sini iaitu ada tanda mati kalau tak ada tanda mati nanti kita akan tengok hukum dia insyaallah baik wa min ayatihi annaka taral baik tuan-tuan dan puan dekat sini ada satu lagi perkara yang saya nak sentuh iaitu nun sabdu baik nun sabdu Setiap kali jumpa dengan Nun Sabdu ataupun Mim Sabdu, saya akan berhenti dan saya akan tanyakan kepada student-student di uh, kelas Al-Baghdadi. Okay? Bila jumpa Nun Sabdu, apakah hukum dia? Hukum dia ialah wajibul gunnah. Okay? Hukum dia ialah wajibul gunnah. Wajibul gunnah bermaksud kita wajib dengungkan, tuan puan. Kita wajib dengungkan. Jadi maksudnya ialah kita kena dengungkan pada huruf Nun itu tadi. Jadi bacaan dia macam mana? Annaka, annaka, annaka. Baik, macam tu cara yang bacaannya betul. Bacaan yang kurang tepat macam mana? Annaka. Okey, kadang-kadang kita terlalu um, buat nak cepat baca, jadi kita baca annaka macam tu kan. Cara bacaan itu adalah bacaan yang kurang tepat. Jadi bacaan yang paling tepat ialah annaka tarul au. Okey, kita kena dengungkan sikit pada huruf nun ini tadi sebab apa? Sebab dia ada sabdu dekat atas situ dan hukumnya ialah wajibul gunnah. Kita wajib untuk mendengungkan huruf itu dengan dua harakat. Baik, kita baca pada awal. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً Baik. Tuan-tuan puan-puan, seterusnya saya nak, saya nak sentuh pada perkataan al al Baik. Ada dua bacaan yang kita boleh, ada dua bacaan yang saya nak bagi tahu kepada tuan puan Yang pertama, تَرَى الْأَرْضَ yang pertama, yang pertama, Yang kedua, tarol ardo. Yang kedua, taral ardha. Mana satu yang betul? Ha, cuba jawab dalam hati je lah. Okay. Yang mana satu yang betul? Yang betulnya ialah bacaan yang pertama. Okay, yang bacaan yang pertama. Sebab apa? Sebab pada Hamzah di sini, A. Kalau Hamzah tak ada apa-apa selepas dia, bacaan dia ialah A. Okay, bacaan dia ialah A. Bukan O. Okay. Jadi, kadang-kadang kita tersilap baca dengan O. Sebab apa? Sebab huruf surface-nya menyuruh ataupun maksa kita untuk baca dengan tebal. Sepatutnya kita kena baca Erdo. Tapi disebabkan huruf selepasnya ada ra dekat situ, jadi kita kadang-kadang kita terbaca dengan tebal. Macam bacaan yang kurang tepat. Taral urdha. Ah itu bacaan yang kurang tepat. Okey. Bacaan yang tepat ialah annaka taral urdha khashi'ah macam tu. Okey. Jadi kita kena uh, kena kena jelaskan pada hamzah tersebut dan kita tak boleh tebalkan hamzah tersebut. Sebab apa? Sebab hamzah uh, baris di atas a uh, bukan o. Oh, Okey. Baik, kita try baca sekali lagi ayat ini. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً Baik. Alright. Tuan-tuan puan, puan. Dekat perkataan kha dekat sini, kita kena jelaskan sikit uh, huruf kha tersebut. Sebab dia ada makhraj huruf dia. Makhraj huruf kha ini adalah pada di, di kerongkong sini. Okay. Jadi bacaan dia adalah kha Bukan ha -syiah. Bukan ha -syiah. Tapi kha syia. Okay. Kita kena baca dengan kha Alright soalan macam uh, kalau dari segi uh, kalau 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 kita nak katakan uh, so, soalan macam nak kh -kh -ha, macam tu kan. Alright. Okey kita baca sekali lagi ayat ni. Wa min ayatihi annaka <Sessizuk> taral ardh khashi'ah. Okey baik alhamdulillah. right. kita pergi kepada part yang kedua daripada ayat ini. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma' tazat wa barat wa maaf okey wa baik sekali lagi fa idza anzalna 'alayha okay, al ma'a tazat wa okey baik Tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah kita akan pecahkan sikit perkataan-perkataan ini dan kita tengok dulu hukum-hukum tajwidnya. Yang pertama yang saya nak sentuh ialah pada huruf ZA dekat sini. Huruf ZA kena keluarkan lidah. Jadi bacaan ni macam mana? Fa'idha. Macam tu. Faiza, Okay, kita kena keluarkan sedikit lidah kita Faiza, Okay, baik Bezanya dengan za dekat sini Ialah za di sini tak keluarkan lidah Okay Anzalna ha, Nampak? Kita tak keluarkan lidah pun pada huruf za dekat sini Okay Saya baca sekali lagi Anzalna Macam tu, okay Kita dah baca sekali lagi Faiza, ha, Anzalna Macam tu, okay Baik Dekat nun mati ni tuan puan, okey. Tadi kita tengok dekat sini, nun pada sini nun mati ada tanda mati, betul? Saya cakap apa? Kalau jumpa tanda nun mati macam ni, jadi kita kena baca dengan jelas. Okey, wa min ayatihi. Baik. Tuan-tuan dan puan, kalau kita jumpa pula nun yang mati tapi tak ada tanda. Okey, nun yang mati tapi tak ada tanda seperti perkataan anzalna di sini. Seperti perkataan Entah maaf ya. Dia makan banyak tadi. Jadi dia tersedawa sikit. okay. Perkataan anzalna di sini tuan puan. Nun di sini mati tetapi tiada tanda mati di atasnya. Nun di sini mati tetapi tiada tanda mati. Okay. So, ini memberi clue kepada kita bahawa bacaannya bukan jelas. Ataupun bacaannya perlu dengung ataupun dimasukkan. Okay. Saya ulang sekali lagi. Kalau di atas huruf mati, huruf nun mati itu ada tanda maka kita kena baca dengan jelas tapi kalau tak ada tanda contohnya seperti perkataan anzalna ini nun ni tak ada tanda mati jadi kita kena baca dengan dengung okey macam macam mana cara bacaan dia faizalna <Song> ah okey kita kena baca dengan dengung sikit okey kita boleh padam ni okey baik kita kena baca dengan dengung okey faizalna <Song> okey baik macam tu right? okey kita teruskan عليها الماء tazzat وربت Okey, baik saudara dan puan dekat huruf ta di sini okey dekat huruf ta di sini kadang-kadang kita nak uh, nampak sangat macam kita ni uh, orang Arab contohnya kan jadi kita baca ihtazzat warabat kan cuba bacaan itu kurang tepat tuan-tuan sebab apa sebab huruf ta bukan huruf qalqalah sekali lagi saya ulang huruf ta bukan huruf qalqalah jadi bacaannya kita tak boleh lantunkan huruf ta tersebut. Baik. Jadi bacaan yang betul macam mana? Bacaan yang betul ialah kita kena keluarkan sedikit angin pada huruf ta tersebut. Macam mana bacaan dia? Eh, <San> tazat Ha, dengar. Dia ada sikit je macam tu. Dekat belakang tu. Kita tak boleh sebut macam tu. Tak boleh tekankan, tak boleh lantunkan pada huruf ta tersebut. Kenapa? Kerana ta bukan huruf kol-kol lah. Tetapi, uh, makhraj huruf ta, bila mana dia mati, kita kena keluarkan sedikit bunyi bunyi pada huruf ta tersebut. Ih tazat warabat. macam tu. Okey baik kita baca sekali lagi ayat ini. Faida azalna alaiha ma'ah. tazat warabat. Ah ha, kan dia Dekat belakang tu sikit. Okey sambung terus. Innal ladhi ah Ya hala muhyil mauta. sekali lagi. Innal ahya hala muhyil mauta. Okay baik. Tuan-tuan dan puan-puan, kita pecahkan sedikit ayat ini untuk kita lihat hukum tajwidnya. Yang pertama, pada nun ada sabdu tuan-tuan dan puan-puan. Nun ada sabdu, maksudnya apa? Maksudnya kita kena baca dengan dengung. Sebab apa? Hukumnya ialah wajibul gunnah Jadi kita kena baca dengan dengung dua harakat. Okey. Bacaan dia ialah innallazi <Sing> in innallazi innallazi macam tu okey. Kita tak boleh nak baca innallazi. Sebab apa? Sebab dia ada wajibul gunnah di situ. Okey, baik kawan Sekali lagi kita baca innallazi <Sing> in macam tu okey. Baik. Sama juga huruf z yang tadi seperti yang sebelum ni kita cakapkan kena keluarkan lidah. Okey. <Sing> innallazi macam tu okey. Sekali lagi innal ladzi macam tu. Alright. Okay, next. Innal ladzi ahyaaha la muhyil mauta. Okey, baik. Alright, yang lain tak apa apa dah kot insya Innahu, okey. Innahu 'ala kulli shay'in qadir. Sekali lagi saya baca. Innahu ala kulli shayin qadir Baik, kita pecahkan ayat ini, Tuan Puan Innahu Sama juga, Tuan Puan Saya akan ulang, ulang, ulang Bila mana kita jumpa nun, sabdu Maka hukumnya ialah wajibul gunnah Apakah maksud wajibul gunnah? Wajibul gunnah maksudnya ialah wajib, de, wajib dengung dua harakat, Tuan Puan Jadi, kita kena baca Innahu Macam tu, ya Innahu Okey, baik kita sambung untuk ayat itu. Innahu ala kulli syai'in qadir. Okey, cara bacaan dia macam tu ya tuan puan. Alright. Saya nak sebut dekat sini tuan puan ada satu lagi perkara iaitu hamzah tanwin bertemu dengan huruf qaf. Okey. Tanwin bertemu dengan huruf qaf di sini. Alright. <tuh> tanwin bertemu dengan huruf qaf, apakah hukum dia tuan puan? Hukumnya ialah ikhfa hakiki. Betul ke ikhfa hakiki? Ya, betul. Ikhfa hakiki. Jadi, bacaan dia ialah kita kena dengung dua harakat. Baik. Satu lagi, tuan puan, tips. Kalau kita nak tengok macam mana dengung, eh, macam mana dengung, kita nak, nak, tengok tanwin itu dengung ataupun tidak, tuan-tuan dan puan, puan kita tengok pada tanwin dia ni. Alright. Okay, kita fokuskan dekat sini. Kita tengok pada tanwin dia tu. Kalau tanwin dia tu aa, macam ini, selari, sekata macam ni. Okay. Maksudnya ialah kita kena baca tanwin tersebut dengan jelas. Kita kena baca tanwin tersebut dengan jelas. Okey. Tetapi kalau tanwinnya kita tengok dia macam ni. Okey, satu dekat atas, satu lagi dia terpeset sikit dekat bawah tu. Maksudnya dia tak selari. Okey. Maksudnya ialah pada tanwin tersebut bacaan dia de bacaan dia dengung dua harakat atau tanpa Baik. Bacaan dia dengung dua harakat. Jadi ini adalah Pembacaan ataupun cara untuk kita mengenal pasti dengan mudah sama ada dengung ataupun tidak. Dengung ataupun tidak. Kalau kita nak recap balik semula, apakah hukum dia izhar eh, haki. Eh, haki, mungkin tak sempat tuan puan. Mungkin satu ayat tu kita baca dua, tiga hari ya. Sebab susah dia kita nak tengok apakah hukum tajwid dia dan sebagainya kan. Tertinggal plat nota sebagai contoh kan. Jadi cara mudah untuk kita melihat sama ada tanwin tersebut dengung ataupun tidak dengung. Macam mana? Kita tengok pada susunan tanwin tersebut. Kalau tanwin tersebut ada pada sekata, tanwin tersebut sekata, Maksudnya kita kena baca dengan jelas. Kalau tanwin tersebut tidak sekata. Satu dekat atas, satu dekat bawah sikit contohnya kan. Jadi bacaan dia perlu dengung. Okay, bacaan dia macam mana? Innahu <Sing> ala kulli syai'in qadir. Sekali lagi saya baca. Innahu <Sing> ala kulli syai'in qadir. Okay, baik macam tu. Alright. So ini adalah ayat yang ke-39 tuan-puan kita baca sikit maksud dia dan di antara tanda-tanda kekuasaannya engkau melihat bumi kosong sepi dalam keadaan kering dan tandus maka apabila kami turunkan hujan menimpanya bergeraklah tanahnya serta Suburlah tanamannya Sesungguhnya Allah yang menghidupkan Sudah tentu berkuasa menghidupkan makhluk-makhluk yang telah mati Sesungguhnya ia maha kuasa Atas tiap-tiap sesuatu Okey baik Jadi itu adalah ayat yang ke-39 Tata-tata perempuan Okey Baik insyaAllah kita akan terus sambung pada ayat yang ke-40 insyaAllah Sementara itu <coughs> Saya nak tengok Okey Lain tak okey ah, ha, Masya Allah Minta maaf ya tuan Puan Kalau ada yang lain tak okey tu Okey ada yang jelas Alhamdulillah Okey. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut tuan puan, saya mohon kita sharekan video ini insya-Allah supaya lebih ramai lagi yang bertadarus malam ini insya-Allah. Kita menghidupkan malam-malam Ramadan kita dengan pembacaan al-Quran insya-Allah. Baik, tuan puan, ayat yang ke-40. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina la <tik> yakhfauna <tik> alaina. <tik> Baik, sekali lagi saya baca. Innal ladhina yuḥidūna fī āyātinā lā yakhfawna alayna. Baik. Tuan-tuan, jom kita pecahkan ayat ini kepada beberapa pecahan supaya kita boleh melihat hukum-hukum tajwidnya. Sekali lagi tuan-tuan, kita berjumpa dengan huruf nun. Nun sabdu, apakah hukum dia tuan puan Ha, dalam hati boleh jawab wajibul gunnah kan dalam hati boleh jawab insyaallah okey wajibul gunnah jadi hukum bacaan dia ialah kita kena baca dengan dengung dua harakat macam mana baca dia innal ladzina innal ladzina okey baik sekali lagi tuan-tuan za kena keluarkan lidah baik kemudian yul haiduna tuan-tuan puan-puan ha dekat sini ada beza dengan ha, ha saya panggil ni ha simple okey ha simple okey ha simple bacaan dia ialah ha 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 macam kita ketawa tu okey Ha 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 ha. Jadi kalau ha streka ini, kalau ha yang streka ini cara bacaan dia ialah yul hiduna. Kita kena baca ha itu dengan ha pedas, okey. Yul hiduna, kita kena baca dalam sikit. Okey, kita tak boleh baca ha ha macam tu tapi kita kena baca yul hiduna Hai hay dekat dekat dalam sikit, okey. Kita baca sekali lagi, innal <Sing> ladhinayul hiduna fi ayatina. Okey, baik. Kemudian kita sambung la yakhfauna sama juga tuan-tuan dekat sini kha kita kena sebut dengan makhrajnya yang betul dengan tepat keluarnya yang betul iaitu pada di atas kerongkong ini la yakhfauna alaina la yakhfauna alaina okey cara bacaan dia macam tu alright kemudian huruf ain dekat sini sama juga dia beza dengan huruf hamzah hamzah bacaan dia ialah a kalau ain a kena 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 tekankan sikit pada kerongkong tersebut a macam tu alright Baik, kita baca daripada awal ayat ini. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا بيت إن Alhamdulillah. Okay, next kita pergi kepada ayat seterusnya. <coughs> Afamay yulqa fin nari khair. Okay, baik. Kita berhenti sampai sini saja ya. Berhenti sampai sini dulu. Okay. Afamai yulqafin nar khair. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan kita cuba untuk pecahkan dan kita tengok hukum tajwid dekat sini. Afaman yulqa. Tengok sekali lagi tuan puan, perhatikan pada huruf nun tersebut. Bila huruf nun dia mati, kemudian tiada tanda mati. Okey, dia mati, huruf nun ni mati tapi tiada tanda dekat atas ni. Macam mana cara bacaan dia? Cara bacaannya ialah dengan dengung ataupun jelas. Dengan dengung Dengan dengung Kalau ada tanda dekat atas ni Kalau ada tanda mati Maksudnya kita kena baca dengan jelas Baik So, dekat sini Case uh, dekat sini kita kena baca dengan dengung Okey, bacaan dia ialah <Syukur> Saya ulang sekali lagi <Syukur> <Syukur> Macam tu Kita masukkan terus 100% huruf nun tadi ke dalam huruf ya <Syukur> <Syukur> Macam tu, alright Baik, sekali lagi Afamin yulqa khair. Baik, dekat nun ni tuan-puan, sekali lagi huruf sabdu atas nun maksudnya hukum bacaan dia ialah de dengung, okey, dan hukum tajwidnya ialah wajibul ghunnah kena dengung dua harakat. Baik. Alright, next ialah pada khair, tuan-puan, khair. Okey, macam mana baca khair? Kita kena baca dengan khair macam tu. Okey, kita tak boleh baca khair ah tak boleh walaupun tuan-tuan perempuan balik daripada mesir kan biasanya kalau orang balik mesir khair insyaallah khair insya Allah itu uh, slang orang-orang uh, slang pasar okey bukan slang quraish yang sebenar okey slang yang sebenar ialah slang arab yang sebenar ialah khair macam tu okey bukan khair bukan khair okey sama juga dalam surah al-fatihah kita sebut ghairil maghdu bukan ghairil maghdu ah, salah macam tu tuan-tuan eh? kurang tepat okey cara yang betul ialah Ghairil maghdu. Okay. Dalam kes ini, khairun. Okay. Kita kena baca khairun. Sebab apa? Kha di atas kha. Ya mati. Kha di atas khair. Macam tu. Okay. Kita baca sekali lagi ayat ni. Afamai yulqa nari khair. Okay. Kalau kita nak berhenti lah. Okay. Kalau tak, kita sambung sahaja terus. Okay. Baik. Next. Amai ya aminan <Sing> yawmal qiyamah Okey sekali lagi saya baca. Ammayati amina yaumal qiyamah. Baik insya-Allah, Okey. So, tuan-tuan, dekat sini ada huruf mim mati bertemu dengan huruf mim. Ah, ha, ini 2 3 minggu lepas yang kita orang belajar, ya. Okay? Kita belajar dekat dalam kelas Uh, dalam kelas lelaki dalam kelas lelaki ya? ke dalam kelas tajwid ha, dalam kelas tajwid tak saya iaitu lah bila mana mim mati bertemu dengan huruf mim apakah hukumnya hukumnya ialah idgham mislain jadi bacaannya ialah dua harakat dengung dua harakat baik bacaan dia ialah <tuh> ammayakti ah, macam tu okey sekali lagi saya baca ammayakti <tuh> <tuh> macam tu alright okey kita baca okey dekat sini ada huruf nun tuan-tuan ada huruf nun mati okey baik Huruf nun mati, kita tengok dekat atas dia. Adakah ada tanda mati tersebut ataupun tiada? Kalau kita tengok sini, tiada. Jadi, bacaan dia dengung ataupun jelas. Kalau tak ada huruf, ta, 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 kalau tak ada tanda mati di atas huruf nun, maksudnya kita kena baca dengan dengung. Okey, kita kena baca dengan dengung. Alright, kita baca macam ni. Ammayyati. Ah, macam tu. Okey, sekali lagi. Ammayyati. Alright. Okey, kita teruskan bacaan amman yati amina yawm qiyamah okey baik so, tuan-tuan dan puan dekat sini ada huruf nun tanwin baik kita guna balik semula kaedah yang kita belajar tadi tu kalau tanwin kedudukan dia tak sama rata ha, bukan macam ni tetapi dia macam ni okey satu dekat sini satu dekat sini right so bacaan dia macam mana tuan-tuan bacaan dia ialah de Dengung. Okay. Bukan baca jelas. Kalau tanduin, tersebut, tersebut pada uh, satu garisan yang sama, sama rata, maksudnya kita kena baca dengan je, jelas. Okay. Dalam kes ini, kita kena baca dengan dengung. Okay, baik. Sekali lagi kita baca. Amman ya'ti aminan yawmal qiyamah. Okay. Nampak tak? Saya baca dekat sini. Dengung dengan dua harakat serta saya memasukkan tanwin tersebut ke dalam huruf ya. Okey. Aminai yawmal qiyamah. <tuh> Baik macam tu cara bacaan dia. Okey, kita baca last ayat ni. Amman ya'ti aminai yawmal qiyamah. Okey, bacaan dia macam tu. Alright. Okey, next ayat. <tuh> Okey, saya baca daripada mushaf saja insya-Allah. I'malu <tuh> ma Okey, sekali lagi. I'a'malu ma syi'tum. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, huruf hamzah ini, Okey, nama dia hamzah ya tuan-tuan puan, hamzah tapi hamzah ini adalah hamzah wasal. Bukan hamzah a uh, eh. hamzah qata'. Ha, okey, hamzah wasal. Okey. Hamzah wasal ada cara bacaannya tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Cara mudahnya yang saya belajar ialah kita tengok pada huruf yang ketiga. Kalau huruf yang ketiga itu adalah baris atas ataupun baris bawah. Jadi hamzah wasal ini kita mulai dengan baris bawah. Tapi kalau Uh, hu, kalau perkataan yang ketiga ini ialah baris depan jadi kita baca hamzah wasal ini dengan baris depan ha, contoh kalau contohnya ini contoh saja ya kalau dekat ha, mim ini adalah uh, baris depan jadi kita kena baca dengan umulu uh, ha, contoh saja contoh saja ya kalau dia baris depan kita kena baca dengan u uh, dengan u uh, dekat sini okay? hamzah baris depan okey kalau dia sama ada baris atas saya ulang sekali lagi kalau sebab dia sama ada baris atas ataupun baris bawah jadi hamzah wasal ini kita kena baca dengan baris bawah okey dia ada lagi pecahan-pecahan di dalam pun tapi setakat itu sahaja dahulu bagi yang kita uh, baru nak baca insya-Allah saya pun baru nak baca jadi kita baca yang itu sahaja insya-Allah okey baik kita baca i'malu syi'tum sekali lagi i'malu man syi'tum alright okey next kita pergi kepada ayat yang seterusnya <coughs> Innahu bima ta'amalun basir. Okay, sekali lagi. Innahu bima ta'amalun basir. Okay, baik. Tuan-tuan Taut dan puan-puan, nun sabdu. Apakah hukum dia? Hukum dia ialah wajibul gunnah. Jadi, wajibul gunnah kita kena baca dengan dengung dua harakat. Baik, bacaan dia ialah innahu. <Sessizuk> Okey, sekali lagi. Innahu macam tu, right? Okay, kita baca sambungan. Innahu bima ta'maluna ta basir. Okey, macam tu bacaan dia, okey. Alright, tuan-tuan puan, insya-Allah setakat tu macam mana okey? Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut, kita baca terjemahan dia dulu tuan-tuan puan. Ayat ke-40. Sebenarnya orang-orang yang menyelewen dari jalan yang benar mengenai ayat-ayat keterangan kami tidak terselindung keadaan mereka dari pengetahuan kami. Kalau sudah demikian, maka adakah orang-orang yang dihumbankan ke dalam neraka lebih baik? Atau orang-orang yang dalam keadaan aman dan selamat pada hari kiamat? Katakanlah kepada orang-orang yang menjauhkan itu, buatlah apa yang kamu suka. Sungguhnya Allah maha melihat akan apa yang kamu lakukan dan akan membalasnya. Alright. Baik. Okay. Tuan-tuan, insyaAllah kita sambung kepada ayat ke-1. Okay. Sekali lagi, tuan-tuan, kita... Uh, saya jemput, tuan-tuan, untuk kita like uh, sesi live ini dan juga share kepada seramai mungkin. Moga-moga, tuan-tuan kita uh, dapat lebih banyak kebaikan daripada uh, sesi tadarus kita pada malam ini insyaallah. Baik tuan-tuan ayat yang ke-42. Okey, ayat yang ke-42. Oh. Nampaknya live tersekat ya, tuan-tuan. Live ni tersekat-sekat ya. Minta maaf tuan-tuan line tersekat-sekat ya. Yeah? Oh, okay. Saya pun kadang-kadang tersekat-sekat juga ya. Yeah? Okay, baik. Tapi insyaAllah kita sembung saja. Nanti tuan kalau ada yang tersekat-sekat, kalau nak tengok baik semula insyaAllah akan ada rakaman uh, untuk sesi live kita ini dan boleh tengok baik semula ya yeah? insyaAllah. Alright, ayat ke-42 tuan tuan La ya'tihi batilu min bayni yadaihi wala min khalfihi. Baik, insyaAllah banyak hukum tajuk kita boleh jumpa dalam ayat ini ya tuan-tuan. Baik, kita baca sekali lagi. La ya'tihil batilu min baini yadaihi wa la min khalfih. Alright. Okay. Apa yang kita boleh jumpa dekat sini tuan-tuan? Ya, kat sini. Okay, pada huruf ta ini tuan-tuan ya. Huruf ta. Macam mana cara bacaan huruf ta? Okay. Bacaan huruf ta, dia berbeza dengan huruf ta. Okay. Kalau ta, kita baca dekat sini kalau tak batil, batil, batil. Kalau huruf tak. Tapi kalau huruf ta batil, batil, batil. Okey. Huruf ta dia lebih tebal daripada huruf ta. Jadi kita kena bezakan antara bacaan huruf ta dan juga huruf ta. Okey. Kalau kita tengok dekat sini, ya tihi, ya tihi. Okey. Kalau dekat sini batil, batil. Okey, baik. Kita baca cuba kita baca ayat ni. La <Sing> ha, ya tihil batil. macam tu. Okey. Kita kena bezakan antara huruf ta dan juga huruf ta. Baik, kemudian dekat sini tuan puan, huruf min huruf min pula ada huruf nun, okey, huruf nun, okey. Kita tengok dekat sini ada tak tanda mati dekat atas ni, okey? Ada tak tanda dekat atas ni? Tiada, okey, tiada tanda. Maksudnya tuan puan kalau kita mengikut kepada kaedah yang kita gunakan tadi, kalau tiada tanda, maksudnya kita kena baca dengan dengung. Kalau tiada tanda, kita kena baca dengan dengung. Kalau ada tanda, kita kena baca dengan jelas. Macam tu kaedah dia. Alright? So dekat sini tuan-puan tiada tanda jadi kita nak baca dengan dengung. Okey, cara bacaan dia macam mana? Mi baini min baini macam tu okey. <coughs> jadi kita kena dengungkan pada huruf nun ini tadi okey. Dan kalau kita tengok hukum dekat sini apa dia tuan-tuan? Nun mati bertemu dengan huruf ba hukumnya ialah iqlab. Sebab tu kita nampak mim ekor panjang dekat sini, okey? Kita ada nampak mim ekor panjang dekat situ. Jadi bacaan dia kita kena baca dengan dengung dua harakat. Okey, bacaan dia ialah min baini yadai. Okey, min baini yadai. Alright, baik. Kemudian kita sambung wala min khalfi. Sekali lagi, wala min Tuan-tuan dan puan-puan, pada huruf nun dekat sini, nun mati, ada tanda mati dekat situ. Okey, ada tanda mati di sini. Okey. Jadi tuan-puan, saya nak tanya kepada tuan-puan, kalau nun mati, ada tanda dekat atas tu, jadi bacaan dia jelas ke dengung? Bacaan dia jelas ke dengung? Kalau ada tanda, bacaan dia mesti jelas. Okey, kalau ada tanda, bacaan dia mesti jelas. Kalau tak ada tanda, bacaan dia mesti dengung. Okey, baik. Kita baca sekali lagi wala min khalfi ha, nampak kita baca jelas pada huruf nun tersebut wala min khalfi min khalfi kita tak baca min khalfi kan kita baca betul-betul jelas huruf nun tersebut okey Kaedahnya macam tu ya tuan puan bila ada tanda mati sahaja dekat atas ni kita baca dia dengan je dengan jelas insya-Allah okey baik kita baca sekali lagi wala min khalfi alright kita baca sekali lagi ayat ni tuan puan لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه Okay, alright Okay, next Tanzilun min hakimin hamid Sekali lagi Tanzilun min min hamid Baik, tuan-tuan dan puan Dekat sini ada huruf nun mati Right, dekat sini ada huruf nun mati Okay, saya tak boleh nak zoom lebih dah Okay ada huruf nun mati dekat sini tuan puan, kita perhatikan dekat atas nun tersebut ada tanda mati ataupun tak ada tanda mati. Kalau tak ada tanda mati, jadi bacaan dia macam mana tuan puan? Bacaan dia dengan dengung ataupun jelas? De dengung. Alright, jadi bacaan dia ialah tanzilum. Ha tanzilum macam tu. Alright. Okey. Tuan, tuan puan, kemudian yang kedua ialah pada tanwin. Alright. Kita tak, sentuh lagi kaedah ini tuan puan ya. Dia nama, kita namakan sebagai kaedah 99 dan juga 69 tuan puan ya. Ada satu 69, yang kedua 99. Alright. Apa beza kedua-dua ni tuan puan? Kalau kita jumpa tanwin dengan uh, tanwin 99. Ha, contohnya macam ni lah. Okay, tanwin 99. Jadi macam mana cara bacaannya tuan puan? Cara bacaannya ialah dengan de dengung. Okay, yang ini baca dengung. Okay, saya tulis kat sini sikit lah. Eh. <tuh> Dia tak kena mana-mana ayat Quran insyaAllah. Eh. Alright, kalau 69 tuan puan, kalau tanwin 69 kita kena baca dengan je, jelas. Alright. Okey, ini standard dalam mushaf uh, Osmani. Uthmani. Okey, standard dalam mushaf Uthmani. Jadi tuan puan kalau jumpa sahaja 69, je, terus baca dengan jelas dan tak ada masalah, jangan risau. Okey, kalau jumpa sahaja 99, terus baca dengan dengan dengung. Okey. Sebab ini adalah standard yang sudah diletakkan pada Rosam Uthmani. Ya, nah, macam tu. Alright. Okey, so kita terbaca. Tanzilum ah ha, macam tu Tanzilum okey okey lagi kita baca sampai habis Tanzilum min hakimin hamid okey sekali lagi Tanzilum min hakimin hamid alright tuan-tuan dan -tuan, puan satu lagi huruf nun dekat sini huruf nun mati dia ada tanda ke tak ada tanda dekat atas tu ada tanda. Jadi kalau ada tanda bacaannya mesti je Mesti jelas, okey? Min hakim, okey? Min hakim, macam tu, okey? Min hakim, min hamid, alright? Kemudian, dekat sini, Tuan Puan, tanwin. Haa, ah, kita jumpa dah. Pertama kali kita jumpa tanwin sekata macam ni, okey? Tanwin sekata macam ni, Tuan Puan. Jadi, bacaannya macam mana, Tuan Puan? Bacaannya ialah kita kena baca dengan je. Kena baca dengan jelas. Dia berbeza dengan tanwin yang macam ini. Nampak? Dia berbeza dengan ini ya. Eh. Ini, okey, saya, saya tulis sikit bagi nampak. Okey, ini adalah tanwin sekata. Tanwin sekata macam ni, okey. Yang ini ada tanwin tidak sekata macam ni, okey. Jadi yang tanwin sekata kita kena baca dengan jelas, yang tanwin tidak sekata kita kena baca dengan dengung. Alright, kita baca ayat ni sekali lagi. Tanzilum min hakimin hamid. Sekali lagi. Tanzilum min hakimin hamid. Alright, okey. Okey baik insyaallah harap-harapnya tuan-tuan mudahlah insyaallah kita dapat dengan menggunakan kaedah ini insyaallah kita dapat mudah baca al-Quran insyaallah eh. <tuh> baik terjemahannya tuan-tuan yang tidak dapat didatangi sebarang kepaksuan dari mana-mana arah dan seginya ia diturunkan dari Tuhan yang Maha Bijaksana lagi Maha Terpuji. Okey ini Allah Subhanahuwataala menggambarkan tentang sifat al-Quran itu sendiri. Okey. Baik tuan-tuan sekarang ni boleh lagi ke tuan-tuan? Ah, -tuan? ha, tadi dah letih dah terawih. Eh? Masya-Allah. Okey. Dah terawih beberapa dah kan tuan-tuan tadi. <laughs> Okey, dah letih terawih, lepas tu baca pula al-Quran. Masya-Allah, masya-Allah. Okey. Harap-harapnya tuan-tuan Allah Subhanahuwataala okay? Tuan -tuan, terima amal kita ini sebesar-besarnya dengan ganjaran insya-Allah tuan-tuan eh? Alright. Okey, kemudian kita sambung pada ayat yang ke-43 insya-Allah. <coughs> Okey. ما يقال لك إلا ما قد كيل للرسل من قبلك Okay, baik sekali lagi. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك Okay, baik. Tuan puan kita cuba pecahkan. Kalau dekat sini, saya tak jumpa apa-apa perkataan yang susah sangat. Okay. Kecuali pada pada huruf dal dekat sini, Tuan puan Okay, saya zoomkan sikit. Pada huruf dal di sini, Tuan puan Huruf dal di sini adalah huruf apa tuan puan? Huruf qalqalah. Huruf dal adalah huruf qalqalah. Jadi kita kena baca dengan lantun. Okey, kita kena baca dengan lantunan. Okey, bacaan dia macam mana? Qad. Qad. Sekali lagi, kode. Okey, jadi bacaan dia kita kena lantunkan sedikit ya eh, tuan puan. Baik. Kita cuba baca daripada awal. Ma'ayuqalulak illa ma'adqil laal-Rusul min qabalkh. Baik. Tuan papa, dekat sini huruf Nun. Okey, huruf Nun mati. Okey. Jadi Nun mati ini ada tanda ataupun tidak dekat atas dia? Tiada tanda. Tak ada tanda mati dekat atas ni. Okay. Baik. Cuba tuan papa beritahu saya. Kena baca jelas ataupun dengung. Kena baca dengan dengung. Okey, Kena baca dengan dengung. Jadi bacaan dia ram qablik sekali lagi min qablik nampak kita twistkan sedikit nun tersebut masuk ke dalam huruf qaf okey min qablik alright okey kita baca sekali lagi ayat ini ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik baik alhamdulillah okey next Inna rabbakaladhum magfiratin wa zuiqabin <Sessizuk> alim. Okey sekali lagi. Inna rabbakaladhum magfiratin wa zuiqabin alim. Okay. baik tuan-tuan dan puan. Nun sabdu dekat sini. Okay, nun sabdu hukumnya ialah wajibul wajibul ghunnah. Jadi kita kena baca dengan dengung dua harakat. Inna <Sessizuk> rabbaka sekali lagi inna rabbaka baik kemudian next lazu magfiratin wa zu'iqabin alim baik sekali kita ulang puan dekat sini zu kena keluarkan lidah okay? zu dekat sini kena keluarkan lidah lazu magfiratin wa zu'iqabin alim baik kena keluarkan lidah pada huruf zal dekat situ alright kemudian tetram puan dekat sini magfiratin magfiratin okey baik tetram puan Uh, macam mana cara bacaan maghfiratin dekat sini maghfiratin okey kita boleh baca uh, ma'firatin ah ha, kadang-kadang ada orang dia ter, terkeliru kan kadang-kadang uh, dia baca dengan huruf ain jadi bacaan dia ialah ma'firatin okey bacaan itu kurang tepat tuan-tuan jadi bacaan yang sebenarnya macam mana maghfiratin okey maghfiratin okey baik kemudian tuan-tuan dekat sini ada tanwin okey tanwin itu sekata ataupun tidak dia tidak sekata alright dia tidak sekata satu macam ini, satu macam ini. Jadi, bacaannya macam mana, tuan puan? Bacaannya ialah dengan de. Dengung. Okey, dengung dua harakat. Okey, baik. Macam mana cara bacaan dia? Mawfiratin wa du'iqabin alim. Okey, macam tu cara baca, bacaan dia. Okey. Mawfiratin wa du'iqabin alim. Macam tu, ya. Alright. Next, tuan puan. Tanwin dia kat sini sekata. Alright. So sekata tuan puan, maksudnya apa? Maksudnya kita kena baca dengan jelas. Okey, kita kena baca dengan jelas. Alright. Bacaan dia macam mana? bin alim. Okey, sekali lagi. bin alim. Alright. Sebelum kita baca sekali lagi ayat tuan puan, huruf ain di sini, okey, kita bacakan kita baca, bezakan dengan huruf hamzah dekat sini, okey. Bacaan dia ialah A'iqa bin alim Okay, sekali lagi A'iqa bin alim Alright Dekat a'in ni kita kena tekankan sedikit Dan juga dekat hamzah ni kita kena baca dengan relax sikit ya. Kita baca Alim Macam tu, okay Dekat a'in tu kita baca A'iqa bin alim Okay, baik Okay, kita baca sekali lagi ayat ni Inna rabbaka ladhu maghfiratin wa a'iqa bin alim Okay, macam tu cara bacaan dia dalam ya. Alright. Jadi kita tengok sikit terjemahan dia. Ayat yang ke-43. Apa yang dikatakan kepadamu wahai Muhammad dari celaan-celaan golongan yang ingkar, tidak lain hanyalah seperti yang pernah dikatakan kepada rasul-rasul yang terdahulu daripada-mu. Oleh itu bersabarlah dengan cekal hati menghadapinya sesungguhnya Tuhanmu berkuasa penuh menimpahkan keampunannya kepada orang-orang yang taat dan berkuasa penuh menimpulkan azab seksa yang tidak terperi sakitnya kepada orang-orang yang ingkar. Alright. Okey baik. Uh, kepada puan uh, kepada Kak Ika Miss Niati uh, insyaallah harapnya Harapnya line okey lah insyaAllah ya. Ataupun uh, Kak Ika, nanti kalau anda kata tak tak okey juga, boleh tengok rakaman insyaAllah ya. Uh, saya, tahu uh, saya rakaman live ini dia tak dipadam insyaAllah. Alright. Okey, kita sambung. okey. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan lawla fussilat ayatuh. <Okay>. Haa, <tuh> ah, okey, baik agak panjang sikit ayat ni tak apa insyaallah kita akan baca slow slow sekali lagi walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu alright okey baik okey apa yang kita boleh tengok dekat sini tuan-puan okey walau ja'alnahu qur'anan okey baik ra dekat sini tuan-puan bila mana ra mati kita kena uh, kita kena tengok huruf belakang dia. Huruf belakang dia itu huruf uh, baris atas ataupun baris depan ataupun baris bawah. Kalau baris atas ataupun baris depan kita kena baca roh ini dengan bacaan roh tebal. Okey, bacaan dia macam mana? Qur'anan. Sekali lagi Qur'anan. Okey, kita boleh baca Qur'anan. Qur'anan tak boleh macam tu ya. Yeah? Sebab so, apa? Sebab roh itu kita perlu tebalkan. Melihat kepada baris sebelumnya. Kalau baris sebelumnya baris atas ataupun baris depan kita kena baca dengan te Tebal, okey dalam bahasa dalam istilah tajwid ni dipanggil sebagai talqiq okey kemudian kalau sebelumnya baris bawah dia dibaca dengan nipis okey nipis kalau orang Arab dia sebut nibis ha kan nibis okey so kalau baris bawah kita kena baca dengan nipis kalau baris atas ataupun baris depan kita baca dengan tebal alright Walau ja'alnahu Qur'anan a'jamiyya. Okey, baik. Dekat perkataan ini, tuan-puan. Saya nak fokuskan sedikit dekat perkataan ni Apa dia? Oh, oh, oh. Maaf, maaf, maaf. Okey, tiba-tiba ada U panjang dekat sini. Apa ni? Okey, Padam balik. Okey, tuan-tuan pada perkataan Ajamia. Saya nak fokuskan daripada situ. Okey, ayat ke, ayat yang ke sini. Alright. A <tuh> Tuan-tuan dan puan Kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita terbaca Ajamia. Okey a'jamiyah. Seolah-olah dua-dua itu a'in. Okay? Sedangkan huruf pertama ini adalah hamzah. Huruf pertama adalah hamzah. Jadi hamzah di atas a. Hamzah di atas a. Bukan a. Okay? Jadi kalau kita nak baca hamzah bertemu dengan a'in yang mati. Macam mana bacaan dia? A. a. Macam tu. Okay? A'jamiyah. Bukan a'jamiyah. Okay, bacaan itu kurang tepat ya tuan puan. Bacaan yang betul ialah a'jamiyah. A'jamiyah. Okey, boleh yang ya, tuan-puan? InsyaAllah. Bacaan dia ialah a'jamiyya. Alright. Okey, kita try baca daripada awal. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyya. Ha, ah, macam tu ya. Hamzah tu kita kena betul-betul sebutkan hurufnya. Okey, sebab kalau kita uh, buat sambil lewa sahaja, risau takut-takut kita tertukar dengan huruf ain tuan-tuan. Okey. A'jamiyya. Macam tu ya. Alright. Okey, Laqalu laula fussilat ayatuh. Sekali lagi, Laqalu laula fussilat ayatuh. Okay. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan, dekat sini sebelum tu sebelum kita pergi eh. Cuba kita bezakan. Dekat sini ada tanwin. Ah, ha, saya okey, saya luaskan sikit. Okey. Ada tanwin. Dekat sini pun ada tanwin. Okey. Cuba bagi tahu saya apa beza tanwin yang pertama dengan tanwin yang kedua ini. Tanduan yang pertama itu tuan-tuan, tanduan yang pertama itu sekata. Ha sekata, okey. Tanduan yang kedua tidak sekata. Alright. Jadi tanduan yang pertama kita kena baca dengan jelas. Kita kena baca dengan jelas. Tanduan yang kedua ini kita kena baca dengan apa? Kita kena baca dengan dengung ataupun memasukkan. Okey. Kita try baca sambung ya eh, tuan-tuan. <coughs> ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته ها macam tu tuan puan kita kena masukkan tanwin yang kedua ini ke dalam huruf lam itu tadi okey macam mana apakah hukum tajwid dia hukum tajwid dia ialah idgham bila gunnah bila mana tanwin kita dengan huruf lam ataupun huruf ra jadi hukumnya ialah idgham bila gunnah macam tu alright Okey, yang lain tak ada apa dah. InsyaAllah. Okey, kita terus sambung. Ah, okey. Okey, baik tuan-puan. Dekat sini kita jumpa dah. Okey. Alright. Macam mana cara bacaan ni tuan-puan? Ha, nampak macam, eh kenapa ada tanda bulat-bulat pula ni kan? <laughs> saya tengok macam mana dekat Musaf ini. Ah, sama juga tuan-puan ya. Eh? Kalau siapa-siapa yang nampak, boleh nampak dekat sini, ah saya saya tukar dahulu skrin ni insyaAllah. Okey, kalau siapa-siapa -siapa yang boleh nampak dekat Musaf ini ya. Eh? Nampak tak tu? Ah, dekat sini. Uh, okey, dekat sini ada tanda bulat ini ya tuan puan ada tanda bulat ini okey jadi macam mana cara cara bacaan itu tuan puan okey baik ini apa yang saya belajar daripada guru saya okey uh, macam mana cara bacaan dia okey perhatikan ya tuan puan perhatikan betul-betul perhatikan tanda betul-betul perhatikan betul-betul ah okey kalau dekat sini ya tuan puan ada tulis lah dekat sini. Ha, ah, tak nampak pula ya. Eh. Cara bacaan dia ialah tashil nama nama taj, nama hukumnya. Okey, tashil. Bacaan dia meringankan. Okey, bacaan dia ialah meringankan. Ah, tuan-tuan kalau ada siapa-siapa yang boleh tolong tu tuliskan nota dekat bawah tu. Bacaannya ialah tashil nama dia. Okey. Bacaan dia ialah tashil, tanda ini menunjukkan bacaan tashil iaitu meringankan. Okey, meringankan. Meringankan apa? Meringankan huruf yang ditandakan ini. Okey, baik. Jadi macam mana cara bacaan dia, tuan Puan? Cara bacaan dia, okey. Uh, cara baca dia ialah ajamiyun wa arabiy. Ah okey. Ajamiyun <tik> wa arabiy. Ah okey sekali lagi. Ajamiyun wa arabi Macam tu, okey. Jadi bacaan dia ialah kita meringankan hamzah yang kedua. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan, -tuan -tuan, asalnya pada perkataan ini, okey. Asalnya pada perkataan ini dia ada dua hamzah, okey. Dia ada dua hamzah dekat situ. Yang pertama hamzah dekat sini, a. Eh, dekat sini pun hamzah juga, okey. Jadi orang Arab dia susah, ataupun sukar untuk baca dua hamzah dalam satu masa. Kemudian ada ain pula, lagilah dia berbelit lidah. Kita orang Melayu mudah nak sebut a a a kan, tapi orang Arab dia susah. Jadi bacaan ini diringankan tuan-tuan dan puan. Bacaan ini diringankan. Jadi bacaan dia macam mana tuan-tuan puan? Bacaan dia ialah a'jamiyyu wa arabi. Ah macam tu. Okey. Tuan-tuan puan, kalau dekat rumah tu boleh tolong uh, kita sama-sama try baca ya? Sebab apa? Sebab uh, hukum tajwid hukum tajwid yang ini sebenarnya satu ini sahaja yang kita jumpa dekat al-Quran tuan-tuan puan. Bacaan tashil nama dia. Okey. Bacaan tashil. Jadi tuan-tuan puan, Harap-harapnya tuan-puan boleh cuba untuk praktiskan macam mana cara bacaan dia. Bacaan dia ialah dengan A'jamiyun wa'arabi. Macam tu, Okey. Cuba tuan-puan ulang sama ada dalam hati ke, Okey. Ulang de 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 dengan mulut ke, okay, Tak, tak masalah. Harap-harapnya tuan-puan dengan ulangan tersebut akan uh, membo membolehkan untuk kita baca selepas ini insyaAllah. Okey. bacaan dia ialah A'jamiyun wa'arabi. Okey a'jamiyyu wa arabi macam tu cara bacaan dia tuan puan eh? insyaallah alright tak tahu pula tiba-tiba ada jumpa yang ini kan menarik-menarik okey ini satu saja dalam al-Quran insyaallah ya eh? tuan puan okey next qul <Sessizuk> hudan wa ah okey sekali lagi tuan puan Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. okey baik. Okey kita try uh, keluarkan satu-satu. Q dekat sini okey kita tak boleh baca KUL. Tak boleh baca dengan k. Kita kena baca dengan q dalam sikit okey. Qul. Kemudian ha. Okey ini baru kita baca ha. Hua, huwa, huwa, huwa. Okey, sekali lagi. Qul huwa lilladhina Sekali lagi tuan-puan, huruf za kita kena keluarkan lidah sedikit okay? Kita kena keluarkan lidah sedikit okay? Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa Alright Tuan-tuan puan ada tanwin dekat sini ya eh? ada tanwin di sini okey tanwin itu sekata ataupun tidak sekata ataupun tidak okey Tanwin di situ tidak sekata. Jadi kita kena baca dengan dengung ataupun kita kena baca dengan memasukkan. Memasukkan tanwin tersebut pada huruf selepasnya. Okey. Jadi jadi cara bacaan dia macam mana? Qul huwal wa Ah macam tu okey. Hudaa wa <Sing> Okey, baik. Tanwin yang tak tak sekata ini kita kena baca dengan dengung ataupun kita kena baca dengan uh, memasukkan dan tersebut pada huruf selepasnya. Alright. <coughs> Kemudian wal ladzina la yu'minuna fi adanihim wa qur. Sekali lagi, wal la yu'minuna fi adanihim wa qur. Alright, baik. Okey. Walladhina Tuan-tuan dan puan-puan Dekat sini kena keluarkan lidah Walladhina Macam tu Alright Kemudian next <coughs> Walladhina la yu'minuna fi wa waqur Okay baik Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Saya nak fokuskan dekat sini pada huruf mim Okay pada huruf mim Mim ini adalah huruf mim mati. Okay. Mim ini adalah huruf mim mati. Okay. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, bila huruf mim mati, dekat atas tu kita tengok ada tanda ataupun tiada tanda. Kalau ada tanda, maksudnya kita kena baca macam mana? Kita kena baca dengan je... jelas. Oh, minta maaf kalau terdengar dekat mic eh. Okay, kita kena baca dengan jelas kalau mim itu tan ada tanda mati dekat atasnya. Alright? Kalau tak ada tanda mati, jadi kita kena baca dengan dengung. Dengan dengung. Alright? So tuan-tuan dan -tuan puan, hukum tajwid dekat mim mati ini apa dia? Ada tiga sahaja tuan-tuan puan. Yang pertama hukumnya ialah idgham mislain, mim mati bertemu dengan huruf mim. Yang kedua mim mati bertemu dengan ba iaitu ikhfa syafawi. Dan yang ketiga huruf mim mati bertemu dengan huruf mim selain daripada mim ataupun ba iaitu hukumnya apa? Izhar syafawi. Okey, dalam kes ini mim mati bertemu dengan huruf selain daripada mim dan juga ba iaitu lah izhar syafawi. Sekali lagi izhar syafawi ya tuan-tuan puan. Okey. Jadi bacaan ni macam mana? Adhanihim waqur. Adhanihim Okey, Kejap. Kita kena baca him dekat sini mim mati tu dengan jelas. Mim mati tu dengan je dengan jelas insya-Allah. Baik. Okey, kita baca sekali lagi tuan puan Wal la yu'minuna fi adhanihim waqur. Okey, baik. Kemudian sambungan tuan puan wa huwa alaihim ama sekali lagi wa huwa alaihim ama baik dan puan-puan. dekat sini mm wa huwa alaihim ama okey mim mati juga dekat sini mim mati ada tanda dekat atas mim mati tersebut jadi bacaannya kita kena baca dengan jelas alaihim ama sekali lagi alaihim ama macam tu alright kita kena baca dengan jelas pada mim mati tersebut okey alright wa huwa oh, alaihim ama okey baik kita habiskan ayat ini ulaika yunaduna min makanin ba'id sekali lagi ulaika yunaduna min min makanin ba'id okey baik sekali lagi tuan-tuan saya ada tersilap baca tadi Ulaika yunadawna min مكان بعيد Baik, jadi bacaan dia macam tu Alright Ula'ika Okay, tak ada apa-apa Okay, baik, tuan puan dekat sini Ada tanda uh, tanda mati tapi bulan penuh tuan puan ya Bukan bulan sabit Okay, bulan penuh Kalau dekat sini ada tak? Okay, kalau dekat sini ya ada Dia ada tanda dia ya, tuan puan ya? Apa maksud dia? Yang tanda uh, bulan penuh ini Tandanya ialah tanda bulat menunjukkan tidak boleh dibunyikan sama ada ketika wasal maupun waqaf. maksudnya apa tuan puan? Hurufnya ada tetapi tiada bacaannya. Kita seolah-olahnya macam kita tinggalkan terus. Sama ada nak berhentikan ataupun nak memulakan ataupun kita nak sambung, kita seolah-olahnya -kit macam uh, bye-bye. Ha, Okey, tak jumpa langsung dengan huruf waw tersebut. Tak pernah kenal. Aku tidak pernah mengenalimu contoh kan. Alright. So bila ada bila ada sahaja tanda Uh, mati bulan penuh tadi tu, bulan penuh tadi tu, maksudnya kita kena tinggalkan huruf waw tadi tu. Kita tak kita tak tak panjangkan bacaannya. Okey, jadi bacaan dia ialah ulaika. Kita tak baca ulaika, itu bacaan yang kurang tepat. Okey, bacaan dia ialah ulaika min makanin ba'id. Alright. Next kita move kepada nun mati di sini ya tuan-tuan. Nun mati di sini. Alright. Okay, nun mati tuan puan dekat sini. Dekat atas tu kita tengok. Okey, sekali lagi dekat atas tu kita tengok ada tanda ataupun tidak, ada tanda mati ataupun tidak, ada tanda bulan sabit ataupun tidak. Tiada. Jadi, cara bacaannya ialah dengan je, dengan de dengan dengung. Kalau ada tanda kita kena baca dengan jelas. Alright. So, bacaan dia ialah mim makani ba'id. Mim makani ba'id. Okey, tuan-tuan dan puan-puan Tuan-tuan dan puan-puan, Nun dekat sini, nun mati, bila mana kita berjumpa dengan huruf mim, kita kena masukkan 100% ke dalam huruf mim tersebut. Jadi bacaan dia ialah, kalau tuan puan boleh tengok saya, mim makanin ba'id. Okey, nun mati tersebut kita tukarkan terus kepada huruf mim. Mim makanin ba'id. Alright. Kemudian yang kedua tuan puan dekat sini ada huruf, ah ini, mim ekor panjang lagi sekali tuan puan Mim ekor panjang ini, maaf. <coughs> Mim ekor panjang ini tuan puan sebenarnya ialah penanda kepada hukum iklab. Penanda pada hukum penanda pada hukum iklab, ya. Yeah. Uh, maaf saya cek kejap betul ke tersekat-sekat. Penanda pada hukum iklab. Asalnya tuan puan asalnya oh. asalnya ialah mim nin. Okey ada dua tanwin dekat sini okey. Asalnya dia ada dua tanwin dekat huruf nun tersebut okey tetapi disebabkan selepasnya ada huruf ba jadi dalam mushaf usmani dia menukarkan huruf eh, tanwin yang pertama tadi ni eh tanwin yang kedua tadi tu kepada huruf mim nak memudahkan pembacaan kita nak memudahkan pembacaan kita jadi bacaan dia macam mana mim makanin ba'in macam tu okey Okay, Alhamdulillah setakat ni uh, masih lagi jelas ya. Saya, insyaAllah Semua video saya je tersekat-sekat ya Okay, tak apalah, tak masalah Harapnya bacaan itu jelas, okay Alright, okay, kita baca sekali lagi ayat ni min ba'id Haa, macam tu ya Okay, baik, tuan-tuan Alhamdulillah, selesai pada ayat yang ke-44 Jadi, kita baca sedikit terjemahannya Sebelum tu, tuan-tuan saya sangat-sangat galakkan tuan puan kalau baca ayat al-Quran kita baca sekali dengan terjemahan. Sebab apa? Sebab apalah uh, apalah nilai kita baca al-Quran tetapi kita tak faham ayat al-Quran tersebut, betul? Jadi kalau boleh tuan puan setiap kali kita baca al-Quran kita baca juga terjemahan dia insya-Allah. Harap-harapnya dengan pembacaan terjemahan tersebut kita boleh faham apa yang Allah nak sampaikan kepada kita insya-Allah. Alright. So terjemahan pada ayat ke-44 ni ialah dan kalau al-Quran itu kami jadikan bacaan dalam bahasa asing Kajamiyah dalam bahasa asing tentulah mereka akan berkata mengapa tidak dijelaskan ayat-ayatnya dalam bahasa yang kami fa kami fahami patutkah kitab itu berbahasa asing sedangkan Rasul yang membawanya berbangsa Arab katakanlah wahai Muhammad Al Quran itu menjadi cahaya petunjuk serta penawar bagi orang yang beriman dan sebaliknya orang-orang yang tidak beriman Al Quran itu menjadi sebagai satu penyakit yang menyumbat telinga mereka bukan penawar ia dan ia juga merupakan gelap gerita yang menimpa pandangan mereka bukan cahaya yang menerangi mereka itu dengan perbuatan melarikan diri dari ajaran al-Quran tidak ubahnya seperti orang-orang yang diseru dari tempat yang jauh masakan mereka dapat mendengar dengan betul atau melihat dengan nyata ayat yang ke 4 sangat dahsyat rombongan asalnya al-Quran ini adalah syifa adalah penawar tapi bagi setengah orang yang hatinya kotor yang hatinya penuh dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan Al-Quran ini jadi penyakit bagi diri dia. Na'udzubillah. Kita tak nak jadi macam tu ya, Tuan Puan. Alright. Dengar ayat Al-Quran. Eh, apa ni baca Al-Quran? Tak, ada, tak ada tempat lain ke baca Al-Quran? Ah, itu tanda hatinya kotor. Itu tanda hatinya berpenyakit, Tuan Puan. Okay. Okay, ayat ke-45. InsyaAllah. Walaqad atayna Musa al-kitab fakhtulifafih. Okay, baik. Sekali lagi, Tuan Puan. Walaqad atayna Musal kitab Fakhtu li fafih Okay, baik Tuan-tuan del dekat sini hukumnya ialah qalqalah. Sekali lagi dal hukumnya qalqalah. Jadi kita kena baca dengan dengung. Eh maaf maaf maaf. Ha, biasalah dia dah hujung-hujung ni dia tersilap, okey. Kita kena baca dengan lantun dalam baik, okey. Walaqad sekali lagi walaqad. Jadi baca dia macam tu. Kita kena lantunkan sikit. Walaqad atayna okay, Musa kitab faftu difiih. Okey, baik dekat sini tak ada apa-apa hukum yang kita uh, nak tekankan sangat. Okey, tak ada apa-apa insya-Allah. Okey, cumanya dekat sini tuan-tuan, mungkin uh, dia agak sukar sikit untuk kita ya. Saya saya juga sebenarnya memang susah sikit nak baca Fafih ni. Okey, baik kita baca sekali lagi. Walaqad atainaa Muusal Kitab Fakhtulifafih. Ha, okey insya-Allah. Harap-harapnya uh, bolehlah insya-Allah baca tu eh. Okey, baik. Kemudian next walau la kalimaton sabaqat mir rabbika laqdiya bainahum okey baik sekali lagi walau la kalimaton sabaqat mir rabbika laqdiya bainahum alright tuan-tuan puan okey walau la dekat sini tak ada apa, -apa yang kita nak sebut betul sangat okey dekat kalimatun, tuan-tuan puan kalimaton ke kalimaton ada tanwin dekat sini tuan puan. Okey baik, kita refer balik semula kaedah yang kita belajar tadi tu. Kalau tanwin 99 tuan puan. Jadi bacaan dia jelas ataupun dengung. Okey. Kalau tanwin yang 99 bacaan dia jelas ataupun dengung. Bacaan dia ialah dengung. Okey, dengung. Alright, dengung. Bacaan ni ialah dengung. Jadi kita kena baca masukkan sedikit pada huruf sin tadi tu. Okey, baca macam mana cara bacaan dia? Kalimatun sabaqat. Okey. Kalimatun sabaqat. Okey, baik. Dekat huruf ta pula tuan-tuan, huruf ta pula kita kena keluarkan angin sahaja sedikit, bukan perkataan, bukan huruf. Okay, kita kena keluarkan angin sahaja, bukan lantunan. Okey. Baca adiklah. Kalimatun sabaqat. Ha, tu Kalimatun sabaqat. Ha, macam tu. Okey. Alright. Next. Mirabich. Okey, nun mati tuan puan sekali lagi saya nak tekankan dari sini nun mati kalau kita tengok dekat atas dia ada tanda maksudnya kita kena baca dengan jelas. Kalau tak ada tanda kita kena baca dengan dengung. Okey, kalau dekat sini ada tanda kita ada tanda tiada tanda dekat sini ya. Eh. Jadi kita kena baca dengan de dengan dengung. Okey, macam mana je baca? Macam mana baca dia? Mirabik. Okey, dia kena masukkan nun itu ke dalam huruf ra selepasnya. Mirabik macam tu. Okey.

وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبًا Sekali lagi, Tuan-Tuan. وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبًا Okey, baik. Tuan-Tuan dan Puan-Puan, kita nak pecahkan ayat ini untuk kita lihat hukum tajwidnya. Nun Sabdu, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, apakah hukum tajwidnya? Wajibul gunnah. Jadi, kena baca. Dengung dua hara. Dua harakat wa innahum wa innahum kedua okay, lagi wa innahum okey tak boleh baca wa innahum okey huruf uh, tak boleh baca macam tu sebab apa sebab tiada dengung sedangkan nun sabdu kena baca dengan dengung dua harakat wa innahum macam tu ya okey baik la fi kedua minhum murib alright Dekat sini tuan puan, tanwin tidak sekata. Okey, tanwin tidak sekata. Tuan-tuan Taw dan -tuan, puan, bagi sesiapa yang tahu, kalau tanwin tidak sekata, kita kena baca dengan jelas ataupun dengan dengung. Kita kena baca dengan dengung. Okey, kalau tanwin tidak sekata, kita kena baca dengan dengung. Okey. Sebab apa? Sebab selepas ni huruf mim, okey, tanwin bertemu huruf mim, hukumnya apa tuan puan? Idgham bi ghunnah. Okey, bagi siapa yang tahu, Idram bi gunnah. Kalau partner ada dekat sini, ha, mesti partner dah jawab tu. Idram bi gunnah. Masya-Allah, okey. Okey, suka nak betul belajar dengan partner eh. Masya-Allah, okey. Okey, kita baca ayat ni. Wa innahum la fi minhu murib. Sekali lagi. Wa innahum la fi minhu murib. Okey, jadi bacaan dia macam tu, right? So dekat sini sama juga nun ada tanda dekat sini jadi kita baca dengan je dengan jelas dan ba dekat sini tuan puan kalau kita berhentikan jadi hukumnya adalah qalqalah qalqalah mana satu ada sughra ada ak, ada ada kabir ada asyadu akbar ataupun akbar Ku, sughra kubra asyadu akbar okey ada tiga peringkat mana satu okey kalau dekat sini akbar okey akbar sebab apa sebab dia berhenti ketika mana dia berhenti kalau tan, uh, kalau dia di tengah-tengah Contohnya walaqad di sini di itu adalah qalqalah sughra. Okey. Baik tuan-tuan, hamilah sudah selesai. Ayat yang ke-45 kita baca sedikit uh, terjemahannya insya-Allah. Dan janganlah engkau merasa kecewa wahai Muhammad tentang keingkaran kaummu kerana demi sesungguhnya kami telah memberi kepada Nabi Musa kitab Taurat lalu berlaku pertentangan mengenainya dan kalaulah tidak kerana telah terdahulu kalimah tertetap dari Tuhanmu ketetapan dari Tuhanmu untuk menangguhkan hukum hukuman sehingga ke suatu masa tertentu tentulah dijatuhkan hukuman azab dengan serta-merta kepada mereka dan sesungguhnya mereka kaummu men masih menaruh syak yang meragukan tentang kebenaran al-Quran itu baik surah fusilat ayat yang ke-45 insya-Allah baik <tuh> okey baik surah fusilat ayat yang ke-46 pula tuan insya-Allah okey ready ayat ke-46 pula <tuh> Man amila salihan fali nafsih ha, okay. Sekali tuan-tuan Man amila salihan fali nafsih Alright okay. Nun mati dekat sini tuan-tuan Ada tanda di atasnya Jadi kena baca tebal Tebal bro. Kena baca kejelas uh, jelas ataupun Satu jelas satu lagi dengung okay. Kena baca jelas ataupun dengung tuan-tuan kalau ada tanda, tuan-tuan, kalau ada tanda, kita kena baca dengan jelas. Kalau ada tanda, kita kena baca dengan jelas. Okey, jadi bacaan dia macam mana? Man amila. Man amila. Okey, tak boleh baca. Man amila. Tak boleh. Sebab apa? Sebab dia ada tanda dekat atas tu. Okey, nak, nak tahu mudahnya dia ada tanda dekat atas ni. Jadi bacaan dia mesti jelas. Okey, jadi bacaan dia ialah. Man amila salihan fali nafsih. Baik. Alright. Dekat sini, insyaAllah. Uh, tad, tanwin ya, tanwin. Alright. Tanwin uh, sekata ataupun tidak sini tuan-tuan. Kalau sekata macam ini ya. Ha, okey. Kalau tidak sekata macam ini, dia lari sikit, okey. So kalau ini tanda tanwin tidak seka, tidak sekata. Jadi kita kena baca dengan the, dengung. Sebab itu kita baca dia salihan fa di nafsi. Okey, sekali tuan-tuan. Salihan fa di nafsi. Okey, jadi bacaan dia kita kena masukkan tanwin tersebut sedikit dalam huruf fa tersebut salihan fa li macam tu ya alright okey kita baca sekali lagi ayat ni man amila salihan fa li alright next wa man asaa fa alaiha sekali lagi wa man asaa fa alaiha okey baik tuan-tuan nun mati dekat sini okey dekat atasnya ada tanda mati jadi apakah hukumnya kita kena baca dengan jelas ataupun dengan uh, dengung okey kita kena baca dengan jelas ataupun dengan dengung kita kena baca dengan jelas sebab apa sebab ada tanda mati dekat atas nun tersebut okey jadi kita baca waman asaa fa 'alaiha sekali lagi waman asaa fa 'alaiha macam tu ya alright okey minta maaf ya tuan puan buka puasa banyak sangat makan ya eh. jadi dia sedawuh banyak sikit malam ni minta maaf saya sangat ya insyaallah alright Okay next wama rabbuka bi min lil abid okey sekali lagi saya baca wama rabbuka okay, bi min lil abid okey baik tuan-tuan dekat sini tanwin ya tanwin dekat sini sekata ataupun tidak tuan-tuan tidak sekata. Jadi bacaan dia apa? Jelas ataupun kita kena dengung masukkan ke dalam huruf selepasnya. Kita kena baca dengung masukkan huruf dengan selepasnya. Okey, kita kita tak baca dia bi dhallamin lil abid. Kita tak baca macam tu ya tuan-tuan. Kita baca dia macam ni. Bi dhallamin lil abid. Sekali lagi. Bi dhallamin lil abid. Okey, baik. Kalau tuan-tuan yang ada dekat rumah tu boleh cuba untuk ulang apa yang saya baca ni insya-Allah. Okey. Sebab dekat sini hukumnya ialah idgham bila gunnah. Jadi kita kena masukkan tanwin tersebut ke dalam huruf lam tadi tu. Okey, kita baca ayat yang sekali lagi. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Okey, baik. Jadi itu adalah ayat yang ke-46 insya-Allah. Okey, ayat yang ke-46. Alright. Okey, jadi maksud dia ialah dan sesiapa yang mengerjakan amal soleh maka faedahnya akan terpulang kepada dirinya sendiri dan sesiapa yang berbuat kejahatan maka bahayanya akan menimpa dirinya sendiri dan Tuhanmu tidak sekali-kali berlaku zalim kepada hamba-hambanya okey right, tuan-tuan kalau kita tengok mushaf ini adalah ayat yang terakhir pada muka surat yang ke 481 okey saya pun tak sangka uh, kita baca satu muka surat sampai sejam setengah ni tuan-tuan ya yeah? okey jadi saya rasa insyaAllah uh, insya-Allah ini adalah penamatnya okey Uh, tapi saya nak tadaburkan sikit ayat ke-46 ni insya-Allah. Bilamana Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata apa? Man 'amila salihan falinnafsi. Barang siapa yang melakukan amal soleh, maka itu adalah untuk dirinya sendiri. Okey, Kak Ika, selamat berjumpa lagi insya-Allah, okey. Insya-Allah jumpa esok lagi insya-Allah ha, dengan ustaz lain insya-Allah ya. Yeah. Alright. Barang siapa yang mengerjakan amal soleh, tuan maka faedahnya akan terpulang kepada dirinya sendiri. Kita buat amal soleh tuan-puan bukan untuk memuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah mencipta kita, Allah mencipta jin bukan untuk menjadi bukan untuk uh, ber, Allah menciptakan jin supaya beribadah kepada Allah bukan untuk memuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah tetap mulia. Tetapi Allah menciptakan jin, Allah menciptakan manusia dan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk siapa tuan-puan? Untuk diri mereka sendiri, untuk diri mereka sendiri. Kita solat, kita puasa hari esok ni tuan-puan. Sebenarnya bukan untuk Allah Subhanahu Wa Taala, bukan untuk kita memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi untuk diri kita sendiri. Sudah 11 bulan tuan-tuan dan -tuan, puan, kita melantak macam-macam tuan-tuan puan ya. Dah 11 bulan kita kambing, kari kambing, kepala ikan, macam-macam karilah kita makan 11 bulan tersebut. Jadi muncul satu bulan tuan-tuan supaya kita dapat merehatkan tubuh badan kita, dapat merehatkan perut kita daripada segala racun yang kita dah masukkan ke dalam dalam diri kita. Jadi ini adalah bulan untuk kita uh, sama-sama merehatkan kembali badan kita. Setelah 11 bulan kita merosakkan tubuh badan kita, tuan-tuan. Ini adalah waktu yang terbaik untuk kita kembali menyihatkan tubuh badan kita, tuan-tuan. Kalau macam tadi first time sesiapa yang mungkin uh, tak biasa puasa sebelum ni, mungkin rasa macam perut dia tu uh, terbakar a je kan. Rasa sakit je ulu hati tu contohnya kan. Itu tanda-tanda yang kita dah masukkan macam-macam ke dalam perut kita, tuan-tuan. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahuwataala. Allah Subhanahuwataala mewajibkan kita untuk berpuasa dalam satu bulan ini. Untuk tuan-tuan? Supaya kita dapat menjaga kesihatan kita, Masya Allah. Man amida saliha fali Barang siapa yang melakukan amal soleh, maka sebenarnya itu semua untuk kita, tuan-tuan. Wa man asa'a Tapi kalau kita buat jahat, tuan-tuan, sebenarnya siapa yang dapat? Maka keburukan itu akan kembali jatuh ke atas diri kita, tuan-tuan. Akan ditimpa ke atas kita kembali. Wa ma rabbuka, wa ma rabbuka bi zallamin abid. Allah tidak zalim kepada kita, tuan-tuan. Kita sebenarnya, kadang-kadang kita ada buat silap, kadang-kadang kita ada buat maksiat. Lepas tu kita ada uh, terasa uh, resah hati, susah hati dan sebagainya. Sebenarnya kita yang melakukan kejahatan-kejahatan dan semua itu ditimpa kembali ke atas kita. Allah Subhanahu Taala tidak pernah zalim ke atas diri kita tuan puan. Okey. Jadi tuan puan, riset balik riset kembali minda kita. Kita ke mana kita melakukan amal soleh tuan puan sebenarnya itu adalah untuk diri kita. Ha, bukan untuk orang lain, bukan untuk Allah Subhanahu Taala tapi untuk diri kita tuan puan. Okey tuan puan, alhamdulillah Uh, saya sangat-sangat bersyukur uh, dapat bersama dengan Tuan Puan pada malam ini membaca satu muka surat selama sejam setengah ni. Saya tak sangka betul dapat sejam setengah ni ya, Tuan Puan. Saya ingatkan saya boleh habiskan dua muka surat dalam masa sejam. Tapi tiba-tiba uh, sejam setengah dapat satu muka surat je Tuan Puan. Uh, ini semua aturan Allah. Harap-harapnya Tuan Puan, setiap kali kita mengulang-ulang bacaan kita Tuan Puan, Allah SWT akan ganjarkan kita Tuan Puan. Bukan sikit-sikit je -sikit baca Al-Quran Tuan Puan. Baca Al-Quran satu huruf Nabi kata apa? Dan dia kata akan diganjarkan dengan sepuluh kebaikan. Dan aku tidak katakan bahawa alif lam mim itu satu huruf. Tetapi alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, mim itu satu huruf. Bayangkan tuan puan yang baca dekat rumah tadi tu. Daripada muka surat atas kali sampai ke bawah itu. Berapa banyak huruf yang kita dah baca tuan puan. Harap-harapnya tuan tuan Dalam bulan Ramadan pula itu. Allah SWT mengganjari kita dengan 10 kali ganda, dengan 100 kali ganda, dengan 7000 kali ganda bacaan Al-Quran insyaAllah. Dan semua ini kita akan jadikan sebagai bekalan di akhirat nanti insyaAllah. Jadi tuan-tuan puan, terima kasih kepada semua yang menyertai saya pada hari ini insyaAllah. Saya minta maaf kalau ada terkurang. Saya Wan Fahmi dan uh, insyaAllah kalau ada